Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan dan saudara mara semua, kita berjumpa lagi dengan channel Asyira Lover. Salam dari Melayu Kepulauan Riau, Indonesia. Jadi dekat tepi saya ni ada budak Melayu, channel budak Melayu. Tadi kami buat video bersama. Jadi ini saya buat video untuk berkenaan dengan polling yang saya buat 2 hari sebelum ini. Dekat situ saya bertanya dengan kawan semua, akan berapa lama lagi kah logat Johor Riau bertahan dekat Provinsi Kepulauan Riau ini. Dan ada 81% yang mengatakan akan bertahan selama-lamanya. Amin, kita ucapkan. Dan ada juga yang mengatakan 10 tahun lagi musnah, 10 tahun lagi hilang. Dan kita tahu alasan dari kedua-dua pihak ini. Kita maklum, saya maklum. Dan saya membuat polling tu pun saya nak macam berbagi je lah, macam kita sama-sama berfikir je lah tentang fenomena ini. Fenomena je kita anggap Kerana kalau saudara-saudari datang ke Kepulauan Riau pada tahun 1980, akan berjumpa dengan betapa pekatnya masih logat Melayu, logat Johor Riau dekat Kepulauan Riau ni. Tahun 90 mulai berkurang sikit. Tahun 2000 ke atas makin banyak berkurang. Tahun 2010 makin banyak lagi berkurang. Tahun 2020 makin mengkhawatirkan. Kenapa hal ini terjadi dan kenapa saya mengkhawatirkan hal ini? Jadi hari ke hari tentunya makin ramai pendatang yang datang ke bumi Kepulauan Riau, bumi segantang lada ini. Ini juga disebabkan oleh kerana terbukanya Kepulauan Riau, adab orang Melayu menyambut pendatang datang ke bumi Kepulauan Riau. Kadang pendatang tu baru datang seminggu 2 minggu dah tak dianggap pendatang lagi. Kadang macam tu. Dah dianggap macam saudara. Dan juga adab mengalah orang Kepulauan Riau yang sangat kuat. Contohlah, saya beri contoh. Misal kawan saya ni, Iwan, kau datang dari Jawa, Wan. Contoh je, Wan. Kau datang dari Jawa, kau kan tak pandai bercakap bahasa lain kecuali bahasa Jawa dan bahasa Indonesia. Betul. Kau datang ke Dabuk, kawan tak mungkin pula nak nala bahasa Melayu dengan awak. Awak takkan faham kan? Yeah. Akhirnya kawan bercakaplah bahasa Indonesia. Lagipun itulah fungsi bahasa Indonesia, bahasa persatuan tadi kan? Betul. Tapi kita tahu bersama sebenarnya bahasa Indonesia asal muasal dari Kepulauan Riau ni lah kan? Raja Ali Haji itu makam beliau ada terletak di Pulau Penyengat, Provinsi Kepulauan Riau ni. Dekat depan Tanjung Pinang tu ada Pulau Penyengat, dekat situ makam Raja Ali Haji yang disebut sebagai bapa bahasa untuk Indonesia ni. Dan bahasa Indonesia, kalau rasa kawan lah, bahasa Indonesia masih lama lagi wujudnya. Maksudnya masih lama lagi dipakainya. Selama Indonesia masih ada, bahasa Indonesia akan tetap ada. Macam gitu. Kena gini, ada 250 juta lebih orang yang menggunakan bahasa Indonesia kan? Walaupun asal muasalnya dari Kepulauan Riau, yang saya khawatirkan bukan hilangnya bahasa Indonesia. Saya yakin akan tetap ada. Yang saya khawatirkan adalah logat Johor Riau ataupun logat Riau itu yang hilang di bumi Kepulauan Riau ni. Satu, kena semakin ramainya pendatang. Dan kedua, dengan adab mengalah tadi. Dan ketiga, ada satu fenomena. Fenomena ada macam gini. Orang kita sesama Kepulauan Riau, katakanlah dia nikah, suaminya Melayu, isterinya Melayu, tapi dia mengajarkan anak dia menggunakan bahasa Indonesia. Kenapa dia membuat macam ni? Kerana dia khawatir, dia takut anak dia nanti merasakan yang sama macam yang dirasakan mak bapaknya. Biasanya macam tu kan. Ramai juga kawan aku kan yang nampaknya itu lah, dia laki bini orang kita lah, orang kita Melayu, tapi dia memang ajarkan anak dia bahasa Indonesia. Kerana dia macam tak nak lah apabila nanti anak dia pergi merantau ke Jakarta, dah dewasa nanti kan, atau merantau ke Bandung, nanti dekat luar sana terlepas ataupun tercakap bahasa Melayu, nanti nanti maksudnya lucu gitu. Jadi dimain-main kawan-kawan dia tak nak rasa. Kadang-kadang macam gitu kan. Dan juga kita tak menyalahkan keadaan itu memang satu fenomena kita anggap, iaitu pilihan masing-masing orang. Dan kena hal inilah rasa kawan, maka kita harus sama-sama khawatir gitu Tapi kawan berharap baik itu orang Melayu kita dan baik itu pendatang, sama-samalah berusaha untuk mempertahankan ini. Jadi kawan harap pendatang yang datang ke bumi Kepulauan Riau ni sama-samalah belajar logat Kepulauan Riau ni kan, logat Johor Riau ni macam tu. Dan satu lagi, bahasa Johor Riau ni sejak selama dekat Kepulauan Riau ini memang adalah bahasa persatuan. Sebelum wujudnya bahasa Indonesia, bahasa Johor Riau ni adalah bahasa persatuan dekat sini.
Sebenarnya kita dekat sini pun ada berbagai macam logat bahasa sebenarnya. Kalau kita nak bercakap, dekat Pulau Singkep ni ada bahasa Sekanak. Kita faham bahasa Sekanak, cuma kita nak ngajuk bahasa Sekanak susah. Khas pula bunyinya. Orang sebelah Bakong sana kan, sebelah Perigi Hang Tuah sana. Dekat Lingga Utara, bawa ke Pulau Sebangka, kawasan Senayang, bawa ke Bintan Selatan, itu bahasanya khas pula. Macam bahasa contohlah, macam menyebut saya tu Amba, kamu tu Ngen, macam tu kan. Dan apa, kalian tu kalau kita dekat Dabuk Ika, kalau dia Mika. Macam tu lah. Tak ada tu Musa, kita nyebut dekat sana. Itu sebenarnya logat khas pula. Dan di Natuna ada berbagai macam bunyi bahasa juga. Di Anambas juga berbagai macam bunyi bahasa. Kalau Anambas, saya suka mendengarnya, dia kalau kita dekat Dabuk biasa pakai auk, nyebut juga auk kan. Kalau dekat Anambas ada juga bunyi auk, cuma auk dia terlembut lah. Auk macam gitu, macam lagu. Kalau dekat kawasan Karimun lebih kurang bahasanya dengan kawasan kita dekat Bintan, Daik, Dabuk ataupun kawasan 17 kampung Melayu yang ada dekat Batam, ataupun orang-orang Melayu yang ada dekat Batam, ataupun orang Melayu yang dekat Kepulauan Riau ni. Sebenarnya Karimun tu lebih kurang bahasanya, cuma Karimun menyebut kalian tu Mika dan menyebut auk tu ya. Kalau kami dekat Singkep ni biasanya auk, lepas tu Mika atau kalian tu kita sebut Ika. Macam tu. Tapi itulah, dengan berbagai macam slang tadi, berbagai macam logat yang ada dekat Kepulauan Riau sendiri, bahasa pemersatu pada zaman kerajaan dulu, pada zaman kerajaan Johor Riau ataupun zaman kerajaan Melaka ataupun zaman kerajaan Riau Lingga, bahasa pemersatunya adalah bahasa inilah, bahasa sehari-hari kita pakai ni. Cubalah orang Senayang jumpa dengan orang Sekanak. Contoh dia bercakap, untuk sama-sama lebih faham, kerana ada beberapa kata yang tak sama kan. Terpaksalah menggunakan bahasa biasa ni. Atau orang Senayang biasa menyebut bahasa biasa ni adalah bahasa dagang. Logat Johor Riau ni disebut bahasa dagang. Kita ataupun mungkin ni perlu kajian lagi kenapa sampai disebut bahasa dagang. Jadi tapi kerana sekarang Kepulauan Riau adalah Indonesia, tentunya bahasa persatuan tadi yang kawan sebut lah beralih kan, menjadi bahasa, kalau kita berlainan suku, misal ada orang Banjar jumpa orang Melayu, maka orang Melayu biasanya akan mengalah dan menggunakan bahasa Indonesia. Antara orang katakanlah orang Jawa dengan orang Indonesia sebelah timur berjumpa dekat Kepulauan Riau, takkan dia nak bercakap bahasa masing-masing, takkan faham. Dia akan menggunakan bahasa Indonesia. Jadi pilihannya tak nombor satu lagi, bahasa Melayu Johor Riau ni tak nombor satu lagi, walaupun dia berada dekat Kepulauan Riau gitu. Tapi dulu adalah nombor satu, sekarang dah beralih tentunya sebagai bahasa persatuannya bukan, kerana kita kan Indonesia macam mana pun kan. Jadi balik lagi kepada yang kita khawatirkan adalah tadi, kita paling terasa sekali benda ni untuk kawasan Dabuk. Dah banyak beberapa perkataan yang kita serap dari Jakarta, sehingga perubahan bahasa dah mulai terasa. Dekat Tanjung Pinang juga macam tu. Kalau kita tahun 90 atau tahun 2000 pergi ke Tanjung Pinang, itu kita masih terjumpa dua bunyi dekat Tanjung Pinang tu. Contoh, kita bagi contoh je langsung. Weh, kau nak ke mana? Satu. Atau nak ke mana wak? Contoh satu. Tapi ada juga bunyi bahasa dekat Tanjung Pinang. Weh, korang nak ke mana weh? Okay. Korang nak ke mana weh? Weh, aku ikut lah weh. Korang nak ke mana? Okay. Ini biasa kita jumpa dekat Tanjung Pinang tahun 90 atau di awal tahun 2000. Cuma sekarang di tahun 2020 benda ni dah berkurang. Bunyi dia jadi macam gini Wan. Jadi macam bunyi budak Jakarta sebiji. Jadi kadang kawan tak tahu bahawa dia tu orang Tanjung Pinang atau tidak, kerana bunyi dia lah macam budak Jakarta atau budak Bandung. Tapi budak-budak yang lahir tahun 80, budak-budak lah jadi berbapak sekarangnya, yang lahir tahun 80 atau tahun 90 tentunya masih pekat lagi. Dia antara dua bercakap gaya bahasa macam kita ni, atau macam tadi kau sebut, mak budak tu selamba aja mukanya ya kan. Tak sadar tak sadar wak, padahal kasutnya koyak wak. Macam gitulah. Contohlah okey. Kawan susah pula nak ngajuk kecuali berjumpa dengan orang Tanjung Pinang sendiri lah gitu. Tapi kawan sebenarnya lebih susah lagi ngajuk dengan gaya bahasa baru yang ada sekarang dekat Tanjung Pinang. Itu yang kawan khawatirkan. Untuk kita dekat Batam juga macam tu. Ada dua bunyi bahasa tempatan. Satu macam yang kita biasa gini, satu lagi yang macam contoh tadi. Wak dengan tu tak lepas. Engkau ni apalah macam orang gila wak. Okay? Sedap lah bunyi dia. Entah bagi kita orang tempatan tu sedap lah bunyi dia kan. Cuma kalau sekarang lah kita ke Batam Center atau ke Nagoya, maka bunyi bahasa yang kita dengar biasa macam bunyi bahasa dekat Jakarta. Walaupun tak pakai guelo kan, pakai masih aku engkau, bukan engkau tapi engkau, aku engkau. Tapi
apa, lah terasa kekhasan dari kawasan Kepulauan Riau tu dah makin berkurang gitu. Kalau kita dekat Dabuk tak ada pilihan lain, kita bahasa ini je kan, biasa gini kan. Cuma yang kawan terasa adalah berkurangnya tu semakin ni. Yalah, kita sekolah bahasa Indonesia, dekat TV pun kita dengar bahasa Indonesia, dekat radio pun kita dengar bahasa Indonesia, sehingga pelan-pelan ada banyak beberapa bahasa yang mula ni macam dah Melayunya dah terlepas, ditempatkan oleh bahasa Indonesia macam tu. Dan bahasa Indonesia pun kita tahu berasal dari berbagai macam bahasa kan. Ada Melayu, ada Belanda dekat situ, ada Jawa dekat situ, dan berbagai macam suku dekat Indonesia ni menjadikan satu bahasa, iaitu bahasa Indonesia. Kekhawatiran saya ni adalah kekhawatiran ramai orang dekat Kepulauan Riau juga tentunya. Cuma kalau kita berfikir lagi balik, Melayu tu bukan orang yang rasis Mana ada, apalah artinya bahasa kalau berfikir macam tu. Kalau satu hari nanti pun bahasa ni berubah, yang penting orang Melayu masih wujud. Cuma di satu sisi lain adalah kita sudah gagal mempertahankan khazanah turun-temurun yang diwariskan oleh nenek moyang kita, terutama dari segi bahasa sebenarnya. Dan kita sudah kehilangan satu itu. Apabila memang kita tak sama-sama dengan bangganya mempertahankan bahasa ini, tapi mulai menggantinya menjadi bahasa Indonesia. Bukan apa, Indonesia memang adalah negara negara persatuan, negara dengan berbagai macam suku bangsa kan. Ada Bhinneka Tunggal Ika, istilahnya dekat Indonesia ni. Atau dekat dalam Sumpah Pemuda disebut berbahasa satu, bahasa Indonesia. Maksudnya berbahasa persatuan yang satu. Tak ada lagi bahasa persatuan yang lain, cuma bahasa Indonesia aja yang ada dipakai kan. Jadi kalau contohlah ada orang Sunda nak jumpa dengan orang Jawa, bercakap takkan faham satu sama lain, takkan faham. Bahasa persatuannya adalah satu, bahasa Indonesia. Tapi kalau kita bercakap tentang Bhinneka Tunggal Ika Indonesia ni, keberagaman Indonesia ni, apabila Kepulauan Riau sudah hilang bahasa daerahnya, bahasa khas tempatan logat Johor Riau ni ataupun logat Riau ni, maka Kepulauan Riau sudah tidak menyumbang lagi kepada kebinekaan Indonesia tu sebenarnya. Jadi tak usah kita menganggap bahawa dengan menghilangkan logat Johor Riau ni kita menjadi seorang yang lebih nasionalis. Tak. Tapi kita jadi seorang yang tidak nasionalis sebenarnya, kerana kita tidak lagi menyumbang bahasa, tidak menyumbang lagi kepada kebinekaan itu, keberagaman itu. Tidak ada lagi kita menyumbang ke sana. Jadi ini adalah tanggungjawab bersama sebagai orang Melayu dan sebagai orang Indonesia. Logat tempatan, logat bahasa memang tetap harus kita pertahankan di seluruh kawasan Indonesia. Sumatera Barat dengan Minangnya, di Aceh dengan Acehnya kan, di Jawa Tengah dengan bahasa Jawanya, di Sulawesi Selatan dengan bahasa Bugisnya misalkan, atau di Kalimantan Selatan dengan bahasa Banjarnya, atau kita sebutlah beberapa kawasan Bali dengan bahasa Balinya tentunya, dengan berbagai macam logat bahasa dekat Bali. Harus wujud, harus tetap ada sebenarnya sebagai satu kekayaan khazanah keberagaman Indonesia ni. Tapi Kepulauan Riau, sama-samalah kita minta tolong dengan generasi yang ada dekat Kepulauan Riau ni, cerdik pandai dekat Kepulauan Riau, ataupun kita budak-budak yang baru hidup ni juga, sama-samalah kita mempertahankan itu. Sebagai bahasa persatuan tetaplah bahasa Indonesia, tapi sebagai bahasa wujud kita, cinta kita mempertahankan khazanah ni, haruslah kita sama-sama mempertahankan bahasa logat Johor Riau ni. Kawan tanda di masa depan nanti, Wan. Contohlah kawan punya anak lelaki kawan dengan kawan ngajar ada bahasa Melayu kan. Tapi kau belum kahwin ke, Bet? Itulah, bini je belum ada, takkan bayangkan je ni. Jadi kawan dah kahwin ni kan, kawan punya anak lelaki. Dari kecil sampai besar, sampai angkat bujang, kawan ajar ada bahasa Melayu lah kan. Nanti bahasa Indonesia rasa kawan dia pandai sendirilah macam kawan juga kan. Tahulah kita nanti bercakap bahasa Indonesia sendiri, entah tu nonton TV, entah tu dekat sekolah kan, tahulah sendiri bercakap bahasa Indonesia tu. Dia pakailah bahasa Melayu kita kan. Lepas tu masa dia kahwin, dia kahwin lah dengan satu perempuan yang bukan orang Kepulauan Riau. Okay, kita sebutkan je dia orang mana lah, suku lain lah contohlah contoh orang suku lain. Jadi dia nikah berdua dengan perempuan tu. Nanti anak mereka berdua ni, anak cucu kawan berarti kan, dia ajar mak dia pakai bahasa Indonesia dengan dia ajar mak dia pakai bahasa suku mak dia. Kawan tak ada hak nak marah. Ya, kawan tak ada hak nak marah kepada isteri daripada anak kawan. Ajarlah anak kau bahasa Melayu, tak ada hak lagi kawan. Tapi membuatkan semakin bertambahnya berkurangnya bahasa ni. Contoh je kan. Dan agaknya 40 atau 50 tahun lagi hidup tak kawan masa tu. Kawan terbayang apabila kawan tengah duduk macam ni dekat tepi pantai seorang,
Tiba-tiba datang cucu kawan, nyuat-nyuat kawan. Tok, tolong ceritain dong tentang sejarah Melayu. Suka dengar Tok cerita tentang sejarah Melayu kata kan. Macam mana perasaan kawan waktu tu? Satu, bahagia cucu kawan minta diceritakan sejarah Melayu. Dua, kawan sedih kerana kawan tak dapat menanamkan cucu kawan untuk mencintai bahasa Melayu. Kerana dia tak pandai bahasa Melayu gitu kan. Agaknya dia akan belajar dengan paknya gitu. Paknya kan sibuk kerja. Dan kawan pun waktu itu kan ialah ujung masa agaknya kalau umur panjang mudah-mudahan ni sampai umur segitu. Jadi boleh jadi nanti bahasa kawan dengan bahasa cucu kawan dah lain bahasa kawan. Tapi mudah-mudahan je benda ni tak terjadi. Ini anggap jelas satu kekhawatiran kita. Kena usahakan gitu, bahasa mak pak kita je dengan kita sekarang dah lain bunyinya. Betul. Dah tak sama bunyi dah. Jadi makin ke hari boleh jadi benda ni makin hilang. Kerana bahasa Johor Riau bukan bahasa bahasa persatuan dekat Indonesia ni. Kalau dekat Malaysia bahasa persatuan adalah bahasa Johor Riau. Jadi dekat Malaysia lebih macam mana, ada kesempatan jauh untuk bertahannya gitu. Kalau dekat Kepulauan Riau, kalau kita sendiri orang Kepulauan Riau tak mempertahankan ini, memang habis kisah gitu. Tapi mudah-mudahan je kekhawatiran saya ni tidak terjadi. Dan sama-sama kita berdoa mudah-mudahan yang 81% tu yang akan terjadi ya. Sampai cucu cicit kita nanti bahasa ini masih ada. Kalau tak gitu, wah sayanglah. Itu yang saya khawatirkan. Jadi panjang kawan membebel hari ini. Terima kasih kepada penonton semua. Terima kasih Wan dah mendengarkan bebel kawan berapa 15 minit. Kita berjumpa lagi di video-video yang lain. Salam dari kami Melayu Kepulauan Riau Indonesia. Salam satu Melayu, takkan Melayu hilang di dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.